Follower dah 1,000,000. Jam pun mahal. Kereta sport. Muka not bad. Tapi ada benda yang kurang. Pelik aku tengok brother sebelah ni. Follower 10. Jam pasal malam. Muka lebih kurang. Tapi ada awet. Dua pula tu. Bro, apa rahsia bro? Ini dia. Pomek jadiok. Tengok video ni. Tapi kat mana nak beli? Kau download apps ni. Jadiok ada? Ada. Oh, boleh try? Boleh. Duduk. Best lah jadiok ni. Kat mana-mana pun ada jual. Bye. Sekarang aku dah tahu apa yang kurang. Jadiok, always gentleman's choice.